Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, saya ada baca forum, banyak orang komplain motherboard yang guna chipset B560 tak detect NVMe SSD yang mereka pasang. Saya tak tahu kenapa benda ni berlaku. So, saya contact MSI, minta penjelasan dari mereka. Tengok-tengok mereka hantar kepada saya MSI Mac B560 Tomahawk Wifi, minta saya explore sendiri. So, dekat motherboard ni, dia ada 3 slot NVMe SSD. Bila saya pasang dekat slot pertama, dia memang tak detect. Saya terpaksa pasang saya punya NVMe SSD dekat slot kedua dan juga yang ketiga lah. Lepas saya study, saya dah jumpa explanation. Cuma saya fikir macam, kalau buat video penerangan tentang masalah tu, dia jadi sangat pendek. Saya pun fikir, why not aku buat video PC gaming budget untuk April 2021. Saya dah buat, total dia dalam RM2,500 Malaysia. Jadi saya akan kongsikan dia punya performance dan juga dia punya produk tu kepada anda dalam video ni. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! Sebelum saya start pasang PC, saya nak cerita dulu apa yang kecoh dekat forum tentang motherboard B560. Tak kisahlah brand apa. Tapi kali ni, kita akan tengok dekat MSI Mac B560 Tomahawk Wifi. First kali kita tengok dia punya design ni sebenarnya sama je. MSI Mac B560 Tomahawk Wifi dengan dia punya abang iaitu MSI Mac Z590 Tomahawk Wifi. So, dia main dengan accent yang berwarna gunmetal dan juga hitam. Lepas tu, dia punya heatsink ni bapak besar. Lepas tu, ada 3 slot SSD. Okey, sebut tentang SSD, inilah masalah yang berlaku dekat mana-mana motherboard chipset Intel B560. Tak kisahlah brand apa, tapi kali ni kita fokus kepada MSI Mac B560 Tomahawk Wifi. So, kalau kita tengok dekat motherboard ni, dia ada 3 slot SSD. So, ini slot yang pertama, ini slot yang kedua dan ini slot yang ketiga. Katanya kalau kita letak NVMe SSD dekat slot pertama ni, dia tak akan detect. Okey, sebab apa? Dia ada sebab dia. Sebab apa? Sebab dekat slot ni, dia akan berhubung direct dengan prosesor. And prosesor yang dapat berkomunikasi dengan slot ni untuk dapatkan PCIe 4 tu hanyalah prosesor Intel 11 Gen ke atas sahajalah. Kalau kita masukkan Intel 10 Gen, macam contoh Intel Core i3 10105F ni, dia tak akan dapat berkomunikasi dengan ni. So, slot SSD ni tak akan mampu berfungsi lah. Tapi untuk slot yang kedua dan juga slot yang ketiga, dia tak berhubung dengan prosesor, tapi dia berhubung dengan chipset. Jadi, kalau kita beli NVMe SSD, kita still boleh guna. Kita guna dekat slot kedua dan juga slot yang ketiga. Untuk motherboard MSI yang ada 2 slot kan, anda jangan risau sebab motherboard tu dia dah letak satu switch yang mana dia dapat tukar-tukar sama ada PCIe 3 ataupun PCIe 4. So, jangan bimbang. Basically, itu saja masalah yang ada dekat MSI Mac B560 Tomahawk Wifi ni. Tapi, sebenarnya kalau saya fikir balik, dia bukanlah satu masalah. Cuma info yang orang tak dapat. Sebab kita still boleh guna slot NVMe SSD dekat slot yang kedua dan juga slot yang ketiga. Tak ada masalah. So, saya dah terangkan tentang MSI Mac B560 Tomahawk Wifi ni. Sekarang saya akan buat PC kita. Saya akan bina PC dan saya akan tunjukkan kepada anda performance PC yang kita buat ni dari sudut gaming, lepas tu editing dan juga streaming. Jom!
siap sudah PC gaming dan streaming kita. Prosesor saya just pakai i3 iaitu i3 10105F. Prosesor ni dia tak ada integrated graphic card dalam dia. So kalau anda beli prosesor ni, nak tak nak, suka ke tidak, anda wajib beli graphic card. Dan motherboard saya pakai MSI B560 Tomahawk Wifi ni sebab MSI bagi pinjam kan. Dan saya rasa kenalah dengan video ni sebab saya boleh cerita apa masalah motherboard B560 dengan Intel 10 Gen. Basically anda boleh je tukar ke motherboard lain, macam contoh MSI H410MA Pro untuk lebih bajet lah. SSD yang saya guna ialah AGI High Performance SSD 1TB sebab semua game saya ada dekat situ. Untuk dapatkan satu PC gaming bajet, anda boleh guna SSD lain lah, tak ada masalah. Sama juga dengan RAM, saya just guna RAM yang sedia ada, tapi anda boleh juga beli mana-mana RAM asalkan dia punya kapasiti tu 8GB untuk gaming. Kalau anda nak guna untuk streaming, 16GB. Performance yang anda akan dapat lebih kurang dengan apa yang saya dapat, tapi dari segi design ataupun dia punya kosmetik tu totally different lah. Cooler saya just pakai Intel stock cooler, which is bagi saya Intel stock cooler yang baru ni warna hitam ni lawa kot. Graphic card saya guna brand Arctech GeForce GTX 1050 Ti. Sejujurnya saya tak pernah dengar brand ni dan saya tak pernah guna, but since this is the best graphic card yang kita boleh dapat bawah RM1,000 Malaysia, why not kan? PSU saya guna FSP Hyper K 500W 80 plus wide dan casing dari Inversion iaitu Inversion C360 ATX case dengan 4 biji RGB fan. Alright, sebelum kita tengok performance gaming PC ni, saya just nak inform kepada anda yang MSI B560 Tomahawk Wifi ni dia tak ada isu pun dari segi NVMe SSD macam yang anda boleh jumpa dalam forum-forum tu. Cuma kita tak boleh pasang dekat slot pertama, kita kena pasang dekat slot kedua ataupun slot yang ketiga. Sebab slot yang pertama ni dia communicate direct dengan prosesor Intel 11 Gen. Jadi bila kita pasang Intel 10 Gen, dia tak akan dapat detect lah. Slot yang kedua dan yang ketiga tak ada masalah, dia boleh communicate dengan chipset dan dia boleh baca SSD tu. That's why bila kita run Crystal Disk Mark, kita akan dapat result macam saya tunjuk ni. See, tak ada masalah, dia punya speed terbaik, jangan bimbang. Salah satu benda yang saya impress dengan PC yang saya buat ni, bunyi macam shock sendiri. Benda yang saya impress ialah Intel stock cooler. Saya run AIDA 64, load 100% dan suhu akhir yang saya dapat hanya 65 darjah. Saya faham, memang TDP untuk i3 10105F rendah, just 65 watt. But still, okay kot untuk sebuah stock cooler. Cooler yang kita dapat secara percuma. Okay, untuk gaming performance, saya test dengan beberapa game. Resolusi Full HD. Untuk game macam Apex Legends, PUBG dan juga Dota 2 memang kita boleh run high setting dengan playable. Untuk Dota 2 higher setting pun tak ada masalah lah. Tapi untuk game macam Cyberpunk, very low setting pun tenat kot. Ini contoh rakaman game PUBG, anda boleh tengok CPU dan juga GPU usage. Untuk CPU tak ada masalah, still banyak lagi headroom, tapi untuk GPU atau graphic card memang tenat 99% usage kot. Yang kedua, streaming test. Okay, untuk streaming test ni saya just pantau dari segi penggunaan graphic card dan juga CPU. Bila saya on Streamlabs dan ada dua source, kamera dan juga game. Sepanjang saya test ni, yes, CPU okey lagi, i3 dapat handle dengan baik, tapi untuk graphic card 1050 Ti sakit jugalah. Third ialah rendering test. Saya run benchmark untuk Blender. Ini graf perbandingan result yang saya dapat untuk prosesor dan juga graphic card. Makin rendah graf yang kita dapat, makin baguslah. Untuk Adobe Premiere, saya render Full HD video okey, tak ada masalah. Basically, spesifikasi PC yang saya guna dalam video kali ni sesuai sangat kalau anda ni main Dota 2, lepas tu PUBG ataupun Apex Legends. Okey, tak ada masalah. Anda boleh main Full HD dengan high setting macam tu lah. Tapi, katakan anda ni ketegak gila, anda nak main juga game AAA macam Cyberpunk tadi, anda boleh main, tapi anda kena rendahkan resolusi ke 720p. Kalau anda nak main Full HD, very low setting pun bermasalah kot, tenat gila. Dan saya nak highlight sekali lagi yang sebenarnya motherboard yang guna chipset B560 tak ada masalah untuk kita guna NVMe SSD, tapi macam contoh MSI B560 Tomahawk Wifi ni kita kena guna slot yang kedua dan juga yang ketiga. Slot yang pertama tu kita boleh guna
kalau kita guna prosesor Intel 11 Gen. Intel 10 Gen tak boleh. Kalau motherboard MSI yang ada 2 slot yang lain, kita boleh je guna dekat slot pertama ataupun slot yang kedua, sebab dekat motherboard tu dia ada switch. Yang mana switch tu dia akan automatic tukar sama ada nak guna PCIe 4 yang communicate direct dengan prosesor ataupun dia nak guna PCIe 3 yang communicate dengan chipset. Tak ada masalah langsung. Itu saja dari saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Monaliza dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Terima kasih kerana anda menonton. Merhaba. Jumpa lagi.